Assalamualaikum Warahmatullah dan Salam Sejahtera kepada bangsa Walauberi Sekelan. Rafizi Ramli seolah-olahnya memberikan kenyataan betapa beliau memilih untuk menjadi Ahli Parlimen Biasa berbanding dengan menjadi Menteri supaya beliau dapat menegur kerajaan, dapat menegakkan prinsip. Prinsip apanya Rafizi? Kalau betul engkau tu betul-betul berprinsip, kau dah lama letak jawatan bukan tunggu kalah pemilihan baru letak jawatan. Kita intro dulu. La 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 la. la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita masih lagi hendak berbicara berkenaan dengan podcast yang berhenti menteri oleh Rafiz Ramli. Tadi saya ada keluarkan sedikit keratan podcast beliau ketika mengulas berkenaan dengan saranan anak-anak papa supaya Cikgu Syukri Ramli berhenti dan letak jawatan jadi jawatan Menteri Besar Palace kerana kalah pemilihan dekat Arau di mana saya kata PAS ini tak macam PKR. Dan sebenarnya tuan-tuan dan perempuan, fokus beliau pada hari Jumaat lepas itu memang banyak sangat perkara yang boleh kita ulas dan boleh kita sentuh sebenarnya. Tetapi ada satu perkara, satu keratan dah sebenarnya kan yang sangat-sangat menarik perhatian saya untuk saya ulas. Iaitulah yang ini. Jadi duduk dalam kabinet maksudnya you tak boleh bersuara. Kerana kita terikat dengan kerahsiaan, kita terikat dengan collective responsibility. Kalaupun ada pandang, kita tak boleh sentuh lah. Orang, orang, orang ramai tak tahu sebenarnya, okay. Menteri Kabinet tak boleh sentuh isu orang lain. Hmm. Ha, jadi contohnya, Menteri Pengangkutan, dia kena cerita tentang pengangkutan dia. Hmm. Jadi saya lagi payah kerana Menteri Ekonomi ni, bidang dia ni merentasi semua. Hmm. Pertanian lah itu. Tapi saya tak boleh komen satu pun. Jadi aku kena duduk diam. Jangan cakap apa kan. kan? Jadi antara itu terikat dengan sebagainya uh, lebih baik saya ingat saya menjadi ahli men, ahli parlimen biasa yang boleh menyuarakan dengan terbuka kerana saya ingat mana-mana kerajaan pun perlukan kritikan dan semak imbang yang baik hmm. sama ada daripada pembangkang tambah pula keadaan sekarang ni dalam keadaan pembangkang yang tak berminat dengan soal-soal pentadbiran semua ni pembangkang hanya berminat soal toksik soal individu Soal perkauman, soal benda-benda kecil itu saja soal gambar pergi hospital. Ha, yang itu yang diorang berminat kan. Jadi tak apalah. Kita perlukan juga backbencher yang boleh uh, keep the government on its toes. Melalui keratan itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Rafizi ada sebut beberapa perkara lah kalau kita bahagikan. Yang pertamanya lah beliau memilih untuk menjadi ahli parlimen biasa kerana sebagai seorang menteri, beliau terikat dengan akta kerahsiaan beliau tidak boleh sewinang-winangnya mengeluarkan kenyataan mengkritik atau menegur, terutamanya mengkritik dan juga menegur kementerian lain dan sebagai seorang menteri ekonomi, siksa sikitlah sebab kementerian beliau ini mencakupi seluruh orang Kementerian Pengangkutan punya program pun boleh masuk buah Kementerian Ekonomi Kementerian Pertanian pun boleh juga masuk buah Kementerian Ekonomi So dia tak boleh lagi lah, memang lagi pening kepala dia nampak benda tu tak best tapi tak boleh nak tegur sebab apa sebab dia pun salah seorang menteri Yang keduanya, dia menyebut juga tentang pentingnya untuk bagi check and balance kepada kerajaan di mana yang ini dia pecah dua Nombor satunya ialah tak kira datang dari siapa pun termasuklah dari kerajaan, jadi perlunya ada backbenchers yang bertindak sebagai check and balance juga untuk keep government on your toes. Dan yang ketiganya belum menyentuh juga tentang pembangkang yang tidak berminat untuk menyentuh isu-isu nasional ataupun isu-isu yang penting. Sebenarnya hanya fokus pada isu-isu picisan dan sebagainya. Baik. InsyaAllah kita akan cuba jawab satu persatu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Yang pertamanya, Rafizi kata seolah-olah macam beliau memilih untuk menjadi ahli parlimen biasa berbanding dengan menjadi seorang menteri kerana sebagai seorang menteri, dia kata dia terikat. Dia tak boleh nak mengkritik orang. Dia tak boleh nak tegur sana, tak boleh tegur sini dan sebagainya. Bahkan, dia terikat dengan kerahsiaan. Jadi, oleh kerana itulah, beliau berpandangan lagi bagus. Kalau belum menjadi ahli-ahli biasa, bolehlah beliau bersuara. Konon-kononnya, beliau ini seorang yang berprinsip dan beliau terpaksa juga mengorbankan jawatan sebagai menteri kerana hendak menegakkan prinsip tersebut. Dia macam inilah Rafizi. Pertamanya, prinsip apa dari masalahnya kan? sebenarnya kalau betul anda ini berprinsip kalau betul anda ini memang hendak orang kata apa mengkritik kerajaan kerana anda nampak benda tak betul sebagainya reformasi yang tak berjalan dan macam-macam lagi anda tak payah tunggu kalah pemilihan patutnya dah lama anda letak jawatan Bukannya tak pernah beberapa perkara yang mungkin tidak menyenangkan anda yang dilakukan oleh kerajaan. Sebagai contohnya mungkin apa nama kerajaan telah mendengar cakap IMF ke, kerajaan tarik subsidi sana, tak tarik subsidi sini ke apa-apa kan. Sedangkan dulu anda lah yang telah berjuangkan agar barang-barangan negara, negara kita ni patut diberikan banyak subsidi, macam-macam lagi lah. Sepatutnya dah lama dah anda ini resign. design Sebab anda tahu, anda tak boleh tegur sebagai seorang menteri. Anda terikan kerajaan. Tetapi anda rasa benda tu tak patut dibiarkan. Oh, atas prinsip aku tu tak kena ni. Benda tak best ni. Prinsip aku kata benda tak betul. So, sepatutnya dah lama anda letak jawatan, anda tunjuk betul-betul betapa anda memang memperjuangkan rakyat. Tapi tak. Anda hanya letak jawatan menteri hanya selepas anda kalah pemilihan timbalan Presiden PKR. It Itu pun anda kata kalau saya kalah, saya letak jawatan. Bukannya anda letak jawatan dah lama dah, dia kerana nak mempertahankan prinsip anda. Jadi secara asasnya, anda tak payah poyol lah nak kata, Oh, aku letak jawatan ikan sebab aku milih untuk menjadi ahli pilihan biasa. Aku nak berjuang untuk rakyat. Tak ada maknanya kau. Satu Malaysia tahu yang kau ni sekadar letak jawatan hanya selepas kalah pemilihan timbalan Presiden PKR. Kalaulah ditakdirkan pada ketika itu anda menang Wera Fizi, saya yakin anda akan kekal sebagai Menteri Ekonomi tak ada nak tak letak jawatan dan sebagainya. Sebab itu stipulasi anda. Bongak je ko kau jaga. Jadi oleh kerana itulah saya nak ulang balik kepada anak apa. papa, janganlah duk kata minta cikgu Syukri tak jawatan sebab berprinsip kau apa-apa ke tak. Sebab sekarang ini cikgu Syukri tak macam Rafizi. Cikgu Syukri tak pernah berjanji yang beliau akan letakkan jawatan sebagai MB ke apa-apa ke dan kemudian bila kalah, oh sudah tidak ada kepercayaan daripada saya, tak ada. Tetapi dalam sejak awal-awal kata, oh kalau saya kalah tiba-tiba sendiri -tiba ni saya akan letak jawatan menteri dan sebagainya. Oh PM dah tak percaya saya. Macam poyo, tu tak macam poyo. Lepas tu bila kena hentam kiri kanan depan belakang, oh katalah oh saya ini berprinsip, berpejuang untuk rakyat. Saya ini memang hendak jadi ahli paling sebab saya nak bersuara. Konon langkau kan. Ya, yeah, ya yeah, je. Tetapi saya setuju berkenaan dengan kata-kata Rafizi, betapa kena ada check and balance dari kalangan backbenchers. Maksudnya daripada MPAP kerajaan pun, mereka ini kena mengkritik kerajaan keep everybody on their toes. Tetapi secara asasnya, tak payah tunggu Rafizi jadi MP biasa pun. Selama ini dalam kerajaan, sudah ada MP-MP yang bertindak sebagai check and balance kerajaan. Yang pertama, Wika Siong. Kita semua tahu Wikas Siong macam mana kan berawal. Dan yang keduanya, even PKR sendiri, mereka sudah ada Hasan Karim. Kedua-dua insan ini bertindak sebagai pengkritik dasar-dasar kerajaan walaupun mereka ini berada dalam parti kerajaan, walaupun mereka ini backbenchers. Dan tak payah tunggu Rafizi pun, mereka berdua dah jalankan tugas dengan insya Allah agak cemerlang juga, terutamanya Wee Kasyong. Tetapi kalau Rafizi kata, oh kita perlukan MP-MP yang apa nama daripada kerajaan untuk mengkritik kerajaan dan sebagainya, untuk sebagai check balance, keep the government on their toes, macam kelakar pula. Sebab apa? Sebab Rafizi ini dululah yang pernah sindir Hassan Karim, konon-kononnya beliau tak tahu sangat berkaitan reformasi lah, beliau pun bukan seorang punya reformasi lah, ikut sebagainya. Beliau pernah sindir Hassan Karim. Beliau pernah kutuk Hassan Karim, pernah kritik Hassan Karim kerana Hassan Karim ini seolah-olah yang lebih PKR berbanding PKR ketika mengkritik kerajaan, mengkritik PKR dan sebagainya. Nampak tak kat situ? Nampak macam ada poyor dekat situ sebenarnya kan? Engkau kata, oh kita perlukan backbenchers yang menjadi check and balance. Even ingat tak dahulu, Wahid Rafizi? Dulu ketika Wee Ka Siong mempertikaikan tentang kos perlaksanaan padu yang bernilai RM85 juta ringgit untuk tempoh 2 tahun. Apa yang anda kata ke Wekasyong, Wekasyong fakta tak betul, tak tepat, Wekasyong tipu dan sebagainya. Tetapi dah kantoi, Wekasyong cakap benda betul sebab angka itu telah dikeluarkan oleh anda sendiri, Wahid Rafizi. So, macam mana anda nak kata, oh kita perlukan backbenchers yang bertindak sebagai acarimelis berkerajaan, oh kita kena buat macam tu. Padahal dua backbenchers yang bertindak sebagai acarimelis berkerajaan, dua-dua ini anda pernah hantam atas kapasiti menteri. Dan juga mungkin atas kapasiti timbalan presiden PKR. Nampak tak kat situ? Nampak macam cakap tersebut bikin sebenarnya anda ingat kan? Demokrasi terpimpin. Dan berbalik pada cerita pembangkang. Ya, memang diperakui. Pembangkang dekat Malaysia ini sehingga kini macam kurang berfungsi dengan baik. Itu bukan tak itu bukan anda cakap pun. Kami dah cakap lama dah. Saya, rakan-rakan saya macam Wifar virus sebagainya. Kami dah kabodah. dah yang pembangkang setakat waktu ini masih lagi tak begitu menjalankan tugas mereka dengan cemerlang. Tetapi nak tuduh mereka hanya berminat dengan isu-isu picis macam isu gambar dekat hospital ke apa-apa ke benda itu tak betul. Kalau anda perhatikan, banyaknya pembangkang melakukan kenyataan berkenaan dengan isu-isu besar. Macam isu tonggis ungu, pasal isu my kios, pasal isu berkaitan dengan perlembagaan dan juga kehakiman. Banyak lagi sebenarnya perkara yang pembangkang dah usik dan dah sentuh. Cuma satunya mungkin kurang viral dan keduanya mungkin anda tak ambil peduli sebab apa? Sebab benda tu anda tak mahu nak jawab. Dekan -dek -dek itulah anda just fokus kepada konon-konon pembangkang hanya berminat pasal isu perkauman, pasal isu apa uh, benda timber picis macam gambar hospital dan sebagainya lagi. Itu persepsi saya true yang ditanamkan oleh Saturo-Saturo tak ada orang ramai aku tengok PKPN macam tu. Pas dengan bersatu macam tu. Mereka tak minat isu rakyat, mereka minat isu-isu picis dan anda telah membuat naratif true dekat situ. Wira Fiz Ramli tetapi itulah untuk kesimpulan bagi video ini. Rafizi pada pandangan saya tak payah poyo lah. Konon-kononnya dia jadi ahli parlimen biasa atas pilihan sendiri untuk memperjuangkan suara rakyat, untuk menegur kerajaan. Tidak lagi terikat itu, terikat ini buat saya kan. Aku dah tak terikat, jadi mulut aku pun tak dikunci dah. Sebenarnya anda dah patut buat macam tu lama dah. Kalau betul anda ini benar-benar mempunyai prinsip dan juga integriti. Tak payah tunggu kalah pemilihan dan jangan dinafikan jasa dua orang MP yang pernah mengkritik kerajaan sebagai wakil kerajaan pun iaitu Wee Kassiong dan juga Hassan Karim. Dulu anda juga hantar mereka. Dulu anda juga kutuk mereka. Dulu anda juga kata mereka fitnah anda dan sebagainya. Dan sekarang anda seolah-olahnya nak meletakkan diri anda satu level dengan Hassan Karim, satu level dengan Wee Kassiong, konon-konon sebagai backbencher yang mengkritik kerajaan. Satu dunia tahu, Wee Rafizi, anda ini mahu menjadi ahli paling biasa kerana anda kalah pemilihan timbalan Presiden PKR. Lagi sekali saya sebutkan, kalau anda menanglah pada ketika itu, sekarang anda masih lagi bergelar Menteri Ekonomi Rafiz Ramli. Bukan lagi Ahli Perlimaan Pandan Rafiz Ramli. Jadi tak payah nak poyo, tak payah saya melebat, hakikatnya ramai orang dah tahu. Seperti mana orang tahu formula-formula anda semuanya ke laut. Saya tahu mungkin satu nanti saya terpaksa menyokong Rafizi ke apa-apa ke yang itu saya tak pasti. But for now, lagi sekali saya cakap kepada Dr. Rafizi, tolong jangan poyo seperti mana poyonya formula-formula anda. Tanya, kamu raja formula, mana formula kamu? Memang bahlul, formula tengah berjalan lah bodoh. Bodoh, kecil-kecil tak ada mampus, sehingga besar menyusahkan orang. Dah tua pun bodoh. Memanglah kita orang kerajaan, yang jadi sekarang ni formula lah tu.